Teguh, pernahkah Tun Mahathir mengajak Teguh untuk bersama beliau dalam isu? Tak pernah ajak. Tiada mana-mana pihak jemput Tengku untuk hadir pada deklarasi rakyat. Nah, itu pejabat Dr. Mahathir minta saya jumpa dia. Saya pergi jumpa dia dan dia kata eloklah kalau you boleh bersama. Saya kata I'm not happy about this detention of Datuk Khairuddin sama Matthias. Sebab saya kenal Datuk Khairuddin ni lama sangat. Dan saya rasa itu tindakan yang tak baik dan SOSMA tak patut diguna untuk hal seperti ini yang dialami oleh Datuk Khairuddin. Jadi saya cakap kat Dr. Mahathir, saya sedia hadir press conference untuk tujuan itu. Jadi apabila diadakan press conference, saya hadir. Saya juga jemput orang lain untuk bersama dalam press conference untuk nak mengukuhkan bantahan kita terhadap penahanan Datuk Khairuddin menggunakan SOSMA yang saya rasa tak patut digunakan dan tak boleh digunakan.